السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله و الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه الحمد لله, الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين حضرين نقص الله سبحانه وتعالى كلاونا لي يكون Untuk senang mudah saya katakan apa lagi nak disakapkan apa lagi nak diperkatakan kita sudah berada di penghujung Ramadan yang tinggal hanyalah perlaksanaan pada bahagian 10 hari pertama Ramadan kita dah dengar banyak ceramah banyak syarahan Setiap hari di radio Tazkirah Ramadan kita dengar Bahagian kedua Bulan Ramadan Atas 10 hari kedua Bulan Ramadan Juga dengan Tazkirah, Tausiah Nasihat sebagainya Di radio, di TV Di Surat Khabar, di Akhbar Di media sosial Semua dah diperkatakan Dah disampaikan oleh para alim ulama Para asatizah ustazah kita jadi sekarang ini hanya tinggal perlaksanaan sahaja. Dan hanya tinggal bagi siapa yang ingin mendapatkan ataupun yang tidak mahu mendapatkannya. Apa dia itu? Itulah dia kemuncak dalam Ramadan ini, Malam Al-Qadar. Yang Allah Ta'ala janji dan bersebutnya itu apakah maksud Al-Qadar? Ia ini Malam Kemuliaan. Ya Allah Ta'ala janjikan ianya lebih baik daripada seribu bulan. Maka terserahlah bagi manusia itu. Sama ada berusaha untuk mendapatkannya ataupun sebaliknya. Sama ada berusaha payah, bersekang mata siang dan malam. Pagi berpuasa, malam tarawih, sambung tadarus. Awal pagi pula bangun kiamulil untuk dapatkan malam al-qadar. Itulah hamba Allah Ta'ala yang bersungguh-sungguh usaha mendapat mendapatkannya. Namun ada manusia yang juga bersekang mata siang hari bekerja dan berpuasa malam hari tak tadarus malam hari tak tarawih tapi sibuk bikin kuih. Awal pagi bangun ingatkan nak bangun untuk kiamulil tak bakar kuih. Sepuluh hari malam pertama, sepuluh hari malam terakhir bulan Ramadan. Untuk dapatkan apa? Untuk dapatkan persiapan yang sempurna untuk nanti bakal tiba hari raya yang mulia. Itu juga ada. Sedangkan pada 10 hari malam terakhir ini Allah janjikan apa Rasulullah Itqum minan nar. Pembebasan daripada api neraka. Allah nak bebaskan sebanyak-banyak manusia daripada api neraka. Allah tak redha manusia masuk dari api neraka Keluarlah, selamatkanlah, lindungkanlah diri anda sendiri Daripada api neraka Ini adalah pemberian anugerah yang amat dan sangat murah Dari Allah subhanahu wa ta'ala Tetapi dengan syaratnya Kita kena min, minta pada Allah ta'ala Allah nak beri betul tapi bagi siapa yang meminta kepada Allah Taala umpama seperti ada gerai ada kedai ya, yang memberikan sempena malam 27 Ramadan contoh sempena malam 27 Ramadan kedai ini gerai ini memberikan makanan secara percuma percuma apalah letak mungkin dia jual misyam ke ataupun jual apa laksa ke percuma setiap orang akan dapat percuma misiam ataupun juga laksa atau sebagainya. Tetapi semua orang tahu kedai itu kasih makanan percuma untuk buka percuma, makanan buka percuma. Semua orang tahu dah tersebar viral berita tapi tak seorang pun yang minta satu. Tak seorang pun yang datang untuk beratur untuk dapatkan satu daripada juadah makan tersebut. Maka dapatkah orang tersebut? Tak dapat. Tahu, ya. engkau tahu tak kedai itu buka ada kedai percuma? Tahu, engkau tahu, atau engkau pun tahu, ya. aku pun tahu juga. Semua orang tahu, tapi tak satu pun yang datang ke kedai tersebut. Pegerai itu, tukang kedai itu tunggu menangguk siapalah, bukan kata nak beli. Siapalah nak ambil ni naksa percuma ni? Siapalah nak ambil misal percuma ni sempena malam tujuh Ramadan ni? Nak kasih. Orang tak ambil. Orang tahu percuma, orang tak ambil. Begitulah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nak kasih keselamatan, pembebasan, pembebasan daripada api neraka. Semua orang tahu, semua orang tahu, semua orang dari diberitahu dimaklumkan, dikomarkan. Tapi tak seorang boleh minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini, ini yang berlaku pada setiap bulan Ramadhan, hanya sesat Allah SWT sekarang. Hanya seny orang-orang yang benar-benar sungguh menghargai, memahami apa maksud itq minan nar diselamatkan daripada api neraka Allah akan bangun malam walaupun penat-penat sanggup-sanggup tertidur-tidur tetap juga teruskan tadarus al-Quran walaupun letih pagi hari dah bekerja esok kerja lagi tapi bangun juga seketika malam sepertiga malam untuk sujud kepada Allah Ta'ala mengharapkan malam itu malam Al-Qadar. Masya Allah. Orang ini akan mendapatkan ganjaran janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi kalangan mereka amat sikit sekali. Kalangan mereka itu amatlah tak ramai, hanya segelintir cuma. Mudah-mudahan kita tergolong dalam orang-orang yang sikit tersebut. Amin. InsyaAllah. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang segelintir disebut Amin, insyaAllah Allah beri kita kesihatan, keafiatan, kesejahteraan, kekuatan Sihat badan Untuk terus bangun Pada setiap malam Daripada malam-malam terakhir bulan Ramadhan ini Dan insyaAllah dikekal Di anugerahkan kita malam Al-Qadar Ada manusia yang sanggup Meredah Kesesakan jalan raya Untuk keseberang tambak Kenapa dijanjikan berbagai macam barang-barang murah, kuih-kuih murah, semua murah-murah. Allah terpesona dan teruja untuk dapatkan makanan, barangan yang murah-murah. Sanggup meredah jam untuk dapatkan kuih tak jam. Sanggup. Tak apa lah ustaz, 3-4 jam, 3-4 jam lah beratur. Yang penting nak tu nakkan apa kuih tak jam tu. Jam pun jam lah. Masya Allah. Sanggup. Tak apa. Tunggu. Maaf kata. Sampai kematu bentuk tu. Minta maaf tuan-tuan. Tapi sanggup juga. Tak apa. Jam redah saja. Tak mengapa. Janji nak pergi. Allah. Tapi Allah Ta'ala berikan keampunan. Allah lelong syurga Allah SWT. Allah. Allah lelong akan keampunan Allah taala. Allah lelong kerahmatan Allah taala. Hanya sedikit sedikit segelintir saja yang menjawab seruan Allah Subhanahu wa taala. Selebih manusia lebih suka mendengar mencari lelongan-lelongan barang benda makan juadah sebagainya untuk persiapan hari raya. Apa tak boleh ke ustaz? kita buat persiapan raya ni. Apa salah ke kita buat persiapan raya ni? Tak salah. Tak siapa yang kata ianya salah, tetapi berpadepadalah dan memadai dan memadai mandailah. Jangan sampai keterlaluan, jangan sampai keterlebih lebih lebih lebihan. Dan jangan sampai mohon maaf kita tak hormat Ramadan yang masih berada di sekeliling kita, yang masih berada bersama kita. Dan jangan sampai seolah-olah seperti Ramadan terasa dihalau dan sudah mula dipinggirkan oleh manusia. Ramai manusia yang sudah tak hiraukan Ramadan lagi. Sedangkan Ramadan masih berada bersama kita. Ramai manusia yang sudah tidak hiraukan Ramadan lagi. Kerana sudah sibuk untuk membuat persiapan syawal yang bakal tiba. Allah diibaratkanlah kalau tuan-tuan Bapak Rahmatullah sekalian Ramadan itu adalah tetamu kita yang ada kat rumah kita tapi kita buat apa kita katakan tak tak nyapa dia kita tak kisah akan dia duduk dia kat tepi ujung corner kat situ kita tak hiraukan dia. Kita tengah sibuk buat kerja lain, buat persiapan itu, susun ini. Susun ini. Sedangkan Ramadan itu berada sedang berada di pujuk corner rumah kita. Kita buat buat de aja kata pasal mudah buat nak apa ya. Kita buat de buat tak tahu je kat situ. Begitulah ibaratnya ramai orang melakukan demikian kepada Allah. Dan Ramadan pun tak sabar-sabar untuk nak tinggalkan kita. Kenapa? Sudah tak dihargai lagi. Sudah tak di welcome lagi. Sudah tak dirai lagi. Allah Akbar. Dan itu berlaku saban tahun setiap kali datang Ramadan dan Ramadan pergi. Nah hadir dengan Allah SWT. Mari sama-sama kita jadi hamba Allah SWT yang senantiasa dan selalu menghargai Ramadan dan mengerti erti akan nilai tinggi Ramadan yang Allah Subhanahu wa taala Sang Maha Pemurah memberi anugerah Ramadan kepada kita yang mana manfaat faedahnya kita sendiri akan mendapatkannya jangan kata di akhirat seawal kita dalam alam barzah seawal berpindah kita daripada alam alam dunia ini ke alam baqa atau alam barzah seawal itu kita akan mendapatkan kembali manfaat-manfaat Ramadan, faedah-faedah Ramadan, puasa kita, baca Al-Quran tadarus kita, tarawih kita, semua akan berbaris menemani kita di alam barzah yang tidak ada siapa seorang pun yang dapat boleh dan sudi menemani kita walaupun isteri kita sendiri. Walaupun anak-anak kita sendiri Isteri kata pada kita I love you Kita kata pada dia You love me Dan sebagainya Saling apa Loving each other dan sebagainya Tapi kalau meninggal isteri Meninggal suami Tak dega dan tak dapat kiranya Walaupun isteri itu hendak Menemani suaminya Tak dibenarkan Walaupun sang suami itu Nak sama-sama ditanam dengan isteri yang sudah meninggal Tak diizinkan Kenapa? Belum masanya tetapi Al-Quran yang kita baca siang dan malam Al-Quran yang kita baca bersekang mata kita Salat salat terawih kita, kita lakukan pada setiap malam Dan segala macam amal-amal kebaikan puasa kita yang kita lakukan Yang kita kerjakan pada awal Ramadan, pada awal siang hari Ramadan Ini semua akan bersama-sama kita Yang rela, yang setia untuk ditimbus tanam bersama-sama dengan kita Menamani kita di alam barzah yang gelap gelita di sana Allah Anggap kiranya mungkin pahala-pahala Ramadan ini orang tak nampak ya kan tuan-tuan ibu bapa sekalian tak terlihat tak terzahir di pandangan mata yang terzahir apa dia kuih raya yang terzahir apa dia langsir-langsir cushion-cushion -langsir itu ini, itu yang terzahir. Maka sebab itu tak dikejarkan sangat pahala Ramadan tersebut. Namun itulah ujian Allah Ta'ala kepada kaum muslimin-muslimat hamba-hambanya pada bulan Ramadan. Sebab itu Allah Ta'ala dalam sabda Nabi Muhammad SAW wahyunya, dalam wahyunya melalui sabda Nabi Muhammad salam mengatakan apa? man qama imanan wa ihtisaban siapa-siapa yang bangunkan malam-malam ramadan dengan tarawih dengan tadarus dengan qiyamul dengan penuh keimanan dan dengan penuh perkiraan yang mengharapkan keredaan keampunan Allah apa Allah janjikan Nabi lewat sabda Nabi Muhammad SAW Ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi. Diampun hapuskan dosa-dosa hamba-hamba itu apa-apa yang sudah delete deleted deleted erase sa tu tu semua, itu, semua. Dosa dulu, pernah tak salat. Dosa dulu, pernah tak puasa. Dosa dulu, tak baca Quran. Dosa dulu, ada curi buah kat kampung orang. Dosa dulu, ada ambil barang orang. Dosa dulu, ada maki orang. Dosa dulu, ada berkata tentang orang. Dosa dulu, ada ngumpat orang. Dosa dulu, ada pernah khianat orang. Habis. Dengan serta-merta terpadam pada bulan Ramadan. Seolah-olah, tak ada dosa. Sabda Nabi SAW dalam hadis yang lain, kata Rasulullah SAW, ada ibu orang yang bertaubat ke Allah dan balah. Seperti tak ada dosa. Kenapa? Sudah diampunkan Allah. Dengan syarat meminta ampun pada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala berbunyi, A'udzubillah Tuhan Rajim, Fastaghfirullah. Maka minta ampunlah pada Allah itu adalah kata suruh tanda perintah Allah taala untuk supaya kita minta pada Allah agar diberikan keampunan dari Allah taala mudah-mudahan rahmat Allah saya pun tak nak begitu panjang pada malam ini insyaallah sedikit ini mudah-mudahan dapatlah kemanfaatan untuk kita ingat sama-sama dan kita perguna pakai masa waktu detik ketika yang ada berbaki tinggal beberapa malam lagi sahaja ini untuk benar-benar sungguh-sungguh mendapatkan keampunan Allah Ta'ala sungguh-sungguh mendapatkan terhapusnya dosa kita oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sungguh-sungguh mudah-mudahan di hujung Ramadan nanti dikalungkan kita dengan kalungan La'allakum tatakun Semoga di kalian jadi orang yang bertakwa. Amin. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal. Alamin. Hadirin kasa ta Allah Ta'ala. Saya juga ambil kesempatan ini untuk nak mengajak dan juga mengundang tuan-tuan rahmatullahi Allah untuk bersama-sama dengan al-fakir di desa ini yang hidup di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama kita mengamalkan dan juga kita mengerjakan ibadah tahajud Qiyamul Lail yang ada saya satu malam kat sini tak apa ingat tuan-tuan boleh lihatlah di poster untuk malam tu kita munajat pada Allah kita merayu pada Allah kita sujud pada Allah kita minta mohon benar-benar sungguh pada Allah taala agar kita diampunkan oleh Allah taala anak-anak kita, isteri kita, bapa ibu kita yang ada masih ada tak telah kembali ke Allah semua dapatkan ampunan Allah Subhanahu taala insyaallah pada malam tersebut minta maaf saya lupa bila tarikhnya tuan-tuan boleh check dekat dekat poster masjid bila hari tarikh saya imam kiamulil dan sama-sama kita minta Allah taala agar semua kita yang hadir nanti diberikan keampunan insya-Allah dan terlebih dahulu kepentingannya apa dia diberikan ketenangan Allah taala hati jiwa kita sepanjang hidup di dunia ini dan di alam barzakh nanti dan setelah kita dibangkit bangun Allah taala di alam akhirat nanti dan terus Allah taala jemput masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin Justru itu saya mohon maaf tuan lebihnya terkasar bahasa apa dua kata yang saya katakan tersinggung pihak mana-mana mohon kemaafannya kali ini saja dapat saya sampaikan mudah-mudahan ada kemanfaatan ada kemanfaatannya kurang lebih mohon maafnya sampai jumpa kita nanti pada malam kiamulil insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh